Assalamualaikum, selamat datang ke Andy Fixing. Hari ni kita terima sebuah ECU Nissan X-Trail tahun tak pasti, daripada Pomen lah, bukan owner. Pomen ni cakap kereta ni tak boleh start lah. Dia dah check semua benda, kemudian masalah dia tak dapat jumpa lah. Bila kita buka ECU ni, kita nampak tak ada masalah pun. Kita tengok dekat sini, ikut mata kasar kan, tak ada apa-apa pelik. Tapi bila kita guna digital digital microscope ni, dia baru nampak ada satu komponen yang bergerak sikit. Okey, biasanya nampak tu, dia bergerak tu tak pastilah pasal apa. Mungkin masalah dry solder ke, masalah pergerakan dalam kereta ke kan. Kan kereta pun dah lama, dah berapa tahun kan. Jadi kita akan test dulu komponen ni okey ke tak. Kemudian kita solder semula. Kita cuba tengok ada komponen lain ada rosak ke tak. Dan nanti kita akan test dulu. Kita masukkan vote, tengok vote keluar tu okey ke tak, sama ke tak. Baru kita serah pada customer. Okey, untuk sesiapa yang nak hantar ECU, BCM, ABS ke apa-apa benda berkaitan elektronik, boleh hantar ke Hobby Zone Kepong. Hobby Zone Kepong ni dekat Des Jaya.